Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua kembali korang bersama saya Siki Yusof menceritakan masalah-masalah kereta dan sebagainya. Okey, so kali ni Siki ada satu kesempatan sikit nak menceritakan sikit tentang lampu check light. So bila lampu check light naik, macam biasa jangan menggelabah. Okey? Ingat, sentiasa ingat Allah Subhanahu Taala, berselawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Di mana yang berkaitan dengan lampu check light, bukan menyeluruh. Tapi sebahagian daripada kereta korang, kalau korang perasan, isu lampu check light ni dia terjadi waktu ataupun masa dia akan jadi. Okey? So cara alternatif dia, ada cara dia. Kalau kita perasan, ini adalah meter untuk kereta Saga BLM kot. Okey, ini adalah meter. Ni sikit tunjuk contoh je. Bila korang bawa dalam keadaan bawah daripada 110, dia tak naik lampu check light tu. Lampu check light tak menyala. Korang tahu tak lampu check light macam mana? Mungkinlah korang dah korang cuba Google, cuba tahu basic tentang lampu check light tu apa, sebab dia naik, sebab apa. So kalau tak kenal lampu check light, susah sikit nak menjalankan cerita sikit. So sekarang ni lampu check light keluar lebih daripada 110. Contohnya kalau meter kat sini lebih daripada 110. Baru lampu check light keluar dan dia terus keluar. Korang bawa laju pada tu pun dia keluar. Korang perlahan sampailah korang mati enjin, baru dia hilang. Lepas tu korang on balik kunci, korang start, lampu tu dah padam balik. Tapi bila korang bawa balik kereta, naik lebih daripada 110, lampu tu naik balik. Okey. Kebarangkalian apa yang Siki cakap ni yang berkaitan dengan VSS. VSS, nama dia Vehicle Speed Sensor. Nampak tu? Siki belajar. Siki tak jauh. Siki belajar tak jauh. Siki cuma belajar macam ni. Type dekat Google Translate. Siki tekan ni. Vehicle Speed Sensor. Nampak? Masa tu kita boleh belajar. Sebab dulu belajar tak pandai. SPM semua G. Tapi Siki tak salahkan keluarga Siki. Memang Siki tak pun nak pandai pun. Dapat belajar sampai SPM. Tapi tak pun nak mandai. Tu tengah belajar ni. Okey, Vehicle Speed Sensor ataupun singkatan dia VSS. Kalau andai kata waktu yang Siki cakap ni contoh sama kat kereta korang, korang boleh buat rujukan di mana korang dapat mengenal pasti sensor yang rosak tu. Kat mana benda tu duduk. Fungsi dia kita kena tahu dulu. Fungsi tu sebenarnya dia untuk membaca kelajuan kilometer dan juga akan cut limit untuk kelajuan kereta tu. Contohnya kereta-kereta yang kita tahu, kereta-kereta Malaysia ni senang, kereta-kereta import pun ada juga. So bila memang dia ada cut untuk kelajuan jenis-jenis kereta. Contohnya kereta tu boleh cut 180 kilometer per jam je. Dia tak boleh lebih dah. Korang adjust lah macam mana-mana adjust pun, selagi computer box control cut untuk speed sensor, dia akan 180 sahaja, takkan boleh lebih. Itulah fungsi VSS tadi. Okey, di mana kalau andai kata dia rosak, dia sebenarnya tak ada isu pun. Walaupun dia naik, korang tak akan rasa enjin tu boleh mati, kereta jadi lemau, petrol jadi kuat, tak. Dia cuma bacaan untuk kad. Okey, kadang-kadang meter kilometer tu bergerak, tapi sensor belakang meter tu. Okey, ni adalah contoh untuk kereta Kelisa. Untuk Kelisa dia ada speed sensor. Ni dah speed sensor dia. Ni contoh dia. Dengan juga ada ni untuk kereta Wira VDO. Korang jangan tanya Wira MMC pula. Wira VDO sahaja yang menggunakan speed sensor dekat belakang meter yang boleh tukar. Bila pergi kedai, kita scan, so naik VSS. Bila naik kod ni, maknanya dia bagi tahu benda ni yang masalah, so kita boleh tukar benda ni. Melainkan kabel tu putus lah. Kabel minyak tu putus pun lampu ni akan naik juga. Tapi korang perasan kat situ, takkan kabel minyak aku tak naik. Mesti kabel putus ke, ada masalah lain dan sebagainya. So kat situ korang dah faham dah. Bila korang dah pergi bengkel check, ada pengesahan daripada VSS. Adalah kod P dia, Siki akan tunjuk kat sini. Dia ada satu komputer, Siki tulis macam ni. Ni untuk contoh kereta apa, Siki ingat hari tu, Pro 2. Okay, dia tulis kat situ.
VSS maknanya P0500. Okey, bermakna kalau andai kata betul Vision Speed Sensor ni signal, bermakna memang sensor yang CK tunjuk ni bermasalah. Tapi tengok jenis kereta. Macam contoh Wira, kereta Wira VDO memang dia ada benda-benda macam ni. Tapi kalau andai kata kereta yang lebih daripada Saga BLM ke, Gentoo ke, Persona ke, okey, dia dah tak ada benda ni dah. Dia tak ada dah, boleh buka benda ni, boleh buka. Dia ada 4 biji skru, boleh buka je, boleh tukar. Untuk kereta Wira VDO sikit cakap tadi. Tapi kalau andai kata untuk kereta Saga BLM ni, dia memang digital tu sekali duduk dekat dia punya KM ni dah. Memang dia ada terus dalam ni. Bila korang buka bahagian belakang ni, memang dia tak ada. Tapi ada je orang boleh repair sebenarnya. Tapi susah sikit jumpa orang macam tu. Tapi kebanyakannya, kebarangkalian dia orang repair, nak kata 50-50 pun tak juga sebenarnya. Dia 80-20. 20% sahaja boleh jadi, 80% kebanyakannya tak jadi. Sebab tu kalau andai kata benda, apa isu yang sikit cakap tadi, VSS naik, kebanyakannya orang pakai je lah kereta. Sebab kita tahu harga meter tu mahal. So nak macam mana? Kalau dah lah part untuk meter, tak ada yang cak ayam. Sebab apa tak ada cak ayam? Sebab benda ni, dia jarang sangat rosak. Benda komponen yang jarang rosak ni, orang tak nak tiru. Sikit pun tak nak tiru. Sebab benda ni tak laku. Kurang sangat. Dalam tempoh dia letak kat bengkel dia setahun, setahun tak ada orang beli. Lainlah spark plug. Boleh recycle. Minyak hitam boleh recycle. Betul. Tapi benda-benda macam ni kebanyakannya memang terus original. Dan meter ni memang dia ada kod-kod nombor dia lah. Untuk pengesahan dia. Kira orang kata surat beranak IC. Dia kurang macam tu lah cerita dia. Okay, so bila korang perasan tengah bawa lebih pada 110, dia naik. Lepas tu korang tekan lagi 120-130, dia naik kekal. Lepas tu korang buat 80, dia kekal naik. Lepas tu selagi korang tak mati enjin tu, selagi tu dia akan menyala lampu check light. Tapi bila korang dah matikan enjin, korang on balik, korang start, lampu check light tu hilang. Terus hilang. Bila korang maintain bawa 80-100, dia tak akan naik lampu tu. Kalau korang perasan. Tapi lebih je 110 ataupun 120, terus naik lampu check light. Bila scan counter VSS. Untuk jenis kereta, dia tak semua kereta sama. Okey, ada yang bacaan belakang meter, ada bacaan daripada meter, ada bacaan daripada speed gearbox, speed sensor. Ada juga. Dia untuk pusingan road. Dia sebenarnya ECU yang baca control kelajuan tu sebenarnya. Dia akan cut. Cut minyak, cut api. Aku dah buat kau, jangan lebih 180. Yang kau nak langgar peraturan yang aku buat ni kenapa? Sebab kau tahu bila kau laju bahaya. Sebab tu aku cut. Koranglah laju balik-balik sampai juga. Betul? Korang laju macam mana? Sekarang ni korang laju. Contoh korang balik kampung. Korang laju tara mana kampung korang tak bergerak. Melainkan kampung korang bergerak. Kalau korang bawa perlahan, kampung korang lari. Jauh, makin jauh. Korang kena bawa laju boleh korang kejar kampung korang. Tetap sama. Ingat orang tersayang. Nak laju tak salah. Sikit tak marah. Tapi benda macam ni sikit dah cakap tadi, dia cuma mengganggu mata kita. Dan dia tak ada isu lose power dan sebagainya. Dia nak cut. Macam sikit cakap tadi 180 saja. Kalau contoh kereta tu 200-200. Macam contoh Bugatti Chiron sikit, jarang-jarang gagal lah kan. Meter berapa kan? Maknanya kalau meter tu 300 km per jam, 300 je. Nak lebih kena buang cut off, barulah boleh lebih. Dan tak ada isu benda ni lah. Benda ni kira orang kata bagus lah. Benda ni sebenarnya dia menjaga enjin, dia menjaga sistem enjin, menjaga sistem computer box. Dia tak nak terlampau panas. Bila korang memaksa lebih daripada cut dia, dia banyak komponen yang cepat rosak. Sebab tu terciptanya benda ni. Dan banyak lagi function dia. Bila sikit cerita benda kecil macam ni pun sampai 3 hari, orang marah sikit nanti. Cakap sikit sembang. Kau tak buat kerja tapi kau sembang. Kan? Tak tahu pandai ke tak buat kerja kan? Dia baru cakap macam tu. Okay, macam biasa next time kita jumpa lagi. Andai kata ada kelemahan sikit-sikit, minta maaf. Okay? Yang hebat
ilmu yang sikit sampai ni semua datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala sepenuhnya. Sikit hanya menyampaikan sahaja. Next time kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.